Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah cuplikan video di mana ada seorang cewek Jerman yang mengikuti lomba bahasa Melayu di Malaysia. Tetapi justru cewek Jerman ini menyindir habis-habisan Malaysia, yang sebenarnya sindiran ini berkaitan dengan kondisi bahasa di Malaysia sendiri. Oke, seperti apa videonya? Kita akan lihat sebelum kita berkomentar. Anda boleh mulakan pidato anda. Salam sejahtera, hadirin yang saya hormati. Jika kita hendak mengenal bangsa seseorang itu, lihatlah daripada perilaku dan tutur katanya. Orang yang memiliki jiwa kebangsaan yang baik akan tercermin melalui bicara yang santun dan indah. Namun, apabila bahasa kebangsaan itu tidak digunakan dalam percakapan atau menafikan statusnya, maka jati diri bangsa tidak lagi terselah. Bertitik tolak dari sinilah izinkan saya untuk mengupas peribahasa hilang bahasa lenyap bangsa. Saudara, peribahasa hilang bahasa lenyap bangsa bermaksud apabila sesuatu bahasa itu sudah tidak terpakai lagi, maka lama-kelamaan hilanglah bangsa itu. Bahasa merupakan alat komunikasi yang paling efektif untuk menyampaikan gagasan, tujuan, dan mesej kepada orang lain. Melalui bahasa, kita dapat mengetahui cara pemikiran, sistem nilai, adat, dan budaya seseorang itu. Budaya pula merupakan suatu cara hidup dan yang berkembang dan dimiliki bersama oleh sekelompok manusia serta menjadi warisan turun-temurun. Justru, bahasa dan budaya mempunyai perkaitan yang sangat erat. Tanpa bahasa kita tidak dapat memahami arti sejarah dan sukar untuk berkomunikasi dengan orang lain. Maka secara keseluruhannya peribahasa hilang bahasa lenyap bangsa akan dikupas dalam konteks Malaysia berdasarkan 3 hujah, yaitu pertama, bahasa kebangsaan dalam urusan rasmi. Kedua, bahasa kebangsaan dalam sistem pendidikan. Dan ketiga, bahasa kebangsaan dalam masyarakat. Hadirin dan hadirat, hujah saya yang pertama, bahasa kebangsaan dalam urusan rasmi. Saudara, Perkara 152 Perlembagaan Malaysia menjelaskan bahawa bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara Malaysia. Sehubungan itu, bahasa Melayu mestilah digunakan dalam setiap urusan rasmi termasuk mesyuarat dan persidangan antarabangsa. Apabila kita menggunakan bahasa Melayu, kita sebenarnya sedang mertabatkan bahasa kebangsaan negara. Ia juga sebagai tanda penghormatan rakyat Malaysia, iaitu rasa bangga dan cinta akan bahasa Melayu. Masyarakat dunia juga dapat bahasa Melayu mengenali masyarakat dunia juga dapat mengenali bahasa Melayu, yaitu bahasa yang pernah menjadi lingua franca sejak zaman pemerintahan Sriwijaya lagi. Hujah saya yang kedua, bahasa kebangsaan dalam sistem pendidikan. Saudara, sistem pendidikan negara mestilah menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar baik di sekolah maupun di pusat pengajian tinggi. Dalam hal
ini, pembinaan jati diri bangsa Malaysia perlu dipupuk melalui bahasa Melayu dan bukannya bahasa asing. Kita perlu belajar daripada sejarah lalu. Sebagai contoh, Jerman telah membuat keputusan untuk meninggalkan bahasa Arab dan Latin dalam sistem pendidikan dan akhirnya memilih untuk menggunakan bahasa ibundanya, yaitu bahasa Jerman. Keputusan ini sangat tepat kerana Jerman kemudiannya muncul sebagai kuasa ekonomi dunia dan salah sebuah negara Malaysia termaju digurui ini di ya. Eroppa. Udah saya yang ketiga, bahasa kebangsaan dalam masyarakat. Saudara, masyarakat Malaysia mestilah berasa bangga untuk bertutur dalam bahasa kebangsaan walau di mana sahaja mereka berada. Identiti dan jati diri bangsa Waktunya udah dapat habis ya? diperhatikan melalui penggunaan bahasa rakyatnya. Dalam hal ini, status atau prestij bahasa Melayu tidak mungkin dapat ditandingi oleh bahasa lain. Sebagai warga negara Malaysia, bahasa Melayu hendaklah dituturkan dengan fasih dan betul. Usahlah lagi menggunakannya bahasa rojak atau selanga kerana ia boleh menjatuhkan martabat bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Oke teman-teman ya. Hadirin dan hadirat, secara keseluruhannya peribahasa hilang bahasa lenyap bangsa memberi peringatan kepada kita bahawa bahasa akan lenyap atau pupus jika kita tidak menggunakannya dalam kehidupan seharian. Sesungguhnya, bahasa mencerminkan bangsa, justru marilah sama-sama kita menghayati peribahasa hilang bahasa lenyap bangsa. Ibarat pantun, yang kurik itu kundi, yang merah itu saga, yang cantik itu budi, yang indah itu bahasa. Sekian, terima kasih. Oke teman-teman ya, demikian satu sindiran oleh cewek Jerman yang mengikuti lomba pidato bahasa Melayu di Malaysia. Cewek Jerman ini seperti menggurui agar bahasa Malaysia, bahasa Melayu di Malaysia itu dipergunakan dengan baik. Bisa jadi cewek Jerman ini melihat kondisi bagaimana permasalahan bahasa di Malaysia yang sampai sekarang ini pun belum bisa terselesaikan, penggunaan bahasa rojak. Oke, menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar.